Ma da come mani ai nuova? Oh, già, oddio. Mi quando andavo a neschine mi viero qua. Ma mani beh, parli che è? Ani quando andavo a di niente, giù? Ma ti chiedo cosa? Ehi, ma fu niente, mani ne? Già, ne chi c'è un po' di niente, non è? Angas cani mandi un mia, c'è la barra cante beh, quando andi un po' beh. Mandiri bidi sung sari kena ni dia kanwa hari bagi ma iba jawa ma bi a sing suin na tujuk dia adie mana tak tuh ni kata meng pengjari nak mentak tujuk dia tujuk ayo jangan kutuk ada sekundi kutuk ada ni betul kan ya. Ayo, selak. Hai, foto kat nak. Ayo, tak pas sejuk dia adik. Selah. Awik. Selvi biar ni. Selvi biar awik. Nak pas selvi biar adik. Oh. Ada foto kat sini nanti nak punya. Foto kat sana. Awik dia foto kat nak. Dia kisah kuda. Ani kisah nak kena bayar. Ani gandu kena apa? Dia nak mau coba. Ayo, tak pas sejuk. Ada kisah aku bongkit dia masuk ke kuda. Sejuk tak ni? Oi no. Oi oi no. Ayah pun nak nak bang ah. Ayah. Nana pun nak banyak ayus ni pul ba. Mandi mana nak sampai air di kubus lan. Angadi, nokcha ni ni nak pu. Nak ni kemana nak cuma ni kini kini bom dah neng. Ay. Main nak kini unjuk adi nak ni kan nak ban nak plus tu baju. Plus ni ni kan angadi. Angas, kau ni mandi umna. Tak aku kan nak hari ya. Hari ni kan ke bahu tadi nak kau nak kuja mah. Tak lah first nak aku nak kanda kita ada please li nak kajo. Tahun ni mandi orang ah. Dia kan tu jatuh kan? Sekarang ni mandi orang di dia kira orang kan tu pada ni kan tu orang kan tu kan? Tahun ni mandi orang ha. Mana rukun tak buat cula barang orang nua tahun ni mandi orang di tak bahu di bija jatuh kan kan tu kudi. Sekarang ni sasung cumi sasung ah. Tak bahu ni pembagian kan tu pada ni cula barang nunca kan? Jadi ha, apa? Sekarang sasung ni mandi ha. Tak bahu tahun nak kumpul kan ni dongan awak apa? Apa? Dia nak dia nak kau jadi nok cha rum jual lagi nok tal dia. Nok cha. Ube. Am. Mana gin bayi nak? Ya gin nok kun bana. Ya gin nok ni tahun jual jual. Ube jual jual. Am. Hai tak kudi. Hai. Hai. Maya. Ada di kau rumah jo. Namari juk san lan chi chawari ni chi sang ni lu na mak lu pe ya leng cha leng cha dong pa ko ya ne ma ni ba nu ha le na cha ri pa le na ayo a chi dong ma dong je ya ha ya dong ma dong je me en go a Cawa ni mesti kisah babi ini tak kandi ah, ini tak bibi ah. Yang ini nak dengkut. Mana kau mani ini wa? Oh jangan odi. Ni gantung gantung aku ha, ni skinnya ni biar apa? Tapi mani ber, badik ya. Ani gandu kanda rangku di kini aja. No. Hish, maafku ni orang mana ni? Jadi kita rangku di kini ni nangam. Angas kami mandi orang ni ha, cula berak anda ber, gandu gandi dong apa? Ina nang ni kita rangku ni ari mungkin mah? Hish, nanti mana ni? Mereka mana ni? Hish, jadi kata ginuk.
강아리 갖다 이기노? 마인 아이 마니인 앙이 졸라 바라 간이 식잖아 스카니 만디 오해앙아 간두 가남바 예전 앙찬아 이렇게 있는 진이랑 앙이 귀찮고 니기 용와 마니인 피셜이 그렇지 아디 만디 나와 아야 이 만에 나 갖다 스카노 으쌰 아디 갖다 이기노? 마니인 아스핑 나카롱아 하 아디 야기노크네? 으이 나오마쿠 아가니 아부 아디 야기노 아마 아이코 아가나 만나긴 봐 나면 갖다 나 오죠 나마 살람 티 이렇게 이렇게 나는 귀찮고 이스마로 어디 가서 하다는 아 가자긴 봐 아이코 그렇지